Okey. Jom jom jom. Jom jom jom. Mana? From the dust and claim my throne. Ada. Semua yang kena. Ya, lesen. Apa? Kawan. Boleh ke? Boleh, kita jalan. Boleh. Taikan pun. Taikan pun. Kenapa? Yuk. Makan lekat insya Allah. Hey. Wah. Hey. Dia letak tangan dah, tak apa. Oh. Uish. Hai. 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 Ya. Tadung. Tadung sekecil pergi anu, pergi layang. Tempat tu. Patutlah dia kata ikan duk buang, duk tak put, keluar air dia tau lah. Nampak? Memang sungguh. Tinggi empat tau. Hok ke? Cantik. Ramai dah. Potong. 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 Potong.
No. Balik lu. Oh, tak ya. Oh. Yo, stop. Ada. Ya. Sini pula. Wan. Oh.
Loko. Aduh. Phải không? Dari. Ah, no. Datang tu. Dekat lagi sana. Apa baik guys? Jom pergi. Ikan nak makan. Ah. Ah. Ayo. Oh, dah motor. Hello. Oh, hey. Motor. Hello. Yes, boleh serap. Oh, ye, cantik ye. Oh, ha, nak dekat. Pesta, pesta, pesta. Tak dekat gila kau. Kasar oh. Uish. Hai. Okay, baik. Oh. Ah. Yes. Yes. Semangin, semangin. Sampai tak ada nak pula dalam tu. Tu, tapi tak ada nak buat tu. Oh. Dekong mama dah sah. Ah, dekong tak nak buat tu. Dekong. Oh. Yes, man. Penunjuk ke air ni. Oi, kok rosak tu. Saya sedang lah. Ni. Saya sedang ni tiga ekor. Kau ni, rokok. Itu, ni ikan kerak je lah. Dia tu tiga ekor. Oi, 4 ekor. Kau tau. Ni lah sah, goreng. Pisau dah pisau. Kata pisau.
Ikan nak buat gulai. Lima air satu jap. Ikan buat ular, ikan lama tu goreng. Lama goreng. Senangin buat gulai. Ini nampaknya nasinya kedamayo ni. Awan. Hai, anu. Ya, kalau tewa eh, ni aku ambil ekang dulu. Nasi ni separuh. Mama dah siap. Mama dah siap.